Assalamualaikum. Lakas dah kita ni berjalan. Sebelum itu, jangan lupa subscribe. Thank you. Station 7, silent. Okay. Ada kerabu, macam kerabu. Ni, Zek Tang Hun. Eh, bukan bu, tu. Tunggu gari ya. Tak bagi tahu anti, what do you want? Ada yam, ada cookies and cream, cookies and cream. Yeah. We try cookies and cream. Look. Jangan makan dulu. Eh, cair dia. Ayo makan di sini. Okay, sini. This one. Deh. Siapa? Anti? Thank you. Bye. Punya
ato. Ah, binjai tempoyak. Ani buat tempoyak binjai. Okay, alhamdulillah. So kita baru balik kamu. Alright, so kenapa tu ada Nephews di sini ni? Bang bang. So kita baru balik. Alhamdulillah kenyang. So I hope you guys enjoy lah tadi lah, walaupun short saja vlog kami Meeza. So untuk menutup, of course kita akan cuba ni lah. Kami Meeza Bali hari tu di kedai. Okay. Monster. Kami Meeza belum pernah minum barang ni sebenarnya. So, kami Meeza mencubalah saja. Apakah nyaman ni? Bismillahirrahmanirrahim. Hopefully nyaman. Cium tu baunya. Macam bau Red Bull. Macam Red Bull lah. Kami Meeza suka Red Bull. Red Bull yang biru grey, yang fizzy itu kan, bukan yang manis, fizzy. Bismillahirrahmanirrahim. Manisnya. Oh, hujan. I don't know kalau kamu terdengar hujan. Tapi di luar masa ni hujan. I don't know apa rasanya kamu. Macam rasa ada flavornya kah? Kita cari flavornya lah. Okay, dah tahu. Tapi rasanya kamu, okay, for those yang belum rasa lah, yang sudah rasa, maybe tahu rasanya macam mana. So kalau kamu tahu macam mana rasanya, do comment below macam mana rasanya. So tolong kami sah macam mana describe rasanya kamu ar kawan-kawan kita yang lain. Lebat lah. Okay, kalau kamu dengar di luar hujan teman ni, lebat. Alhamdulillah rezeki. Semoga dimurahkan rezeki. Okay, kami Meeza doakan kamu yang melihat ini pun murah rezeki. Hujan lebat yo di luar. Kalau kamu dengar, ya, ya macam ada design kamu di sini. Macam ada design. Not sure kalau dalam kamera kami Meeza nampak tak, tapi ya kira macam ada design di siring kamu. So ya macam siok dipinggang. Okay, so for those yang watching the video, thank you so much. Jangan lupa untuk subscribe. For those yang belum subscribe, jangan lupa subscribe. Always follow Kak Meeza untuk explore Brunei lagi banyak. Sebenarnya Kak Meeza banyak plan kan dibuat. InsyaAllah after raya nanti, insyaAllah. So insyaAllah Kak Meeza akan explore Brunei after raya. InsyaAllah Kak Meeza akan start video lah after raya. Oh, maybe ada few videos yang Kak Meeza akan upload before raya. InsyaAllah. InsyaAllah. Okay. Kalau ada rezeki, Kak Meeza akan buat video lah. Buat video content. So, jangan lupa untuk subscribe guys. Untuk support Kak Meeza juga exploring Brunei for you all. And thank you so much. See you. Bye. Nah.